Apa khabar? Video kali ini kami preview Honda BRV, SUV terbaru daripada Honda, tapi dia belum dilancarkan lagi. Daripada spesifikasi pun belum penuh. Apa yang kami tahu, ia menggunakan enjin 1.5 liter sama macam Honda City. Transmisinya pun sama. Harga pun belum dianggarkan lagi, belum siapa-siapa belum beritahu kami, tapi daripada apa kami nampak di pasaran Indonesia di mana kereta ni telah dilancarkan, ia dalam anggaran RM80,000. Kita tengok kat dalam pula. Dari segi saiz, ini adalah SUV 7 tempat duduk. Ia kecil sikit daripada CRV. Kita boleh nampak kerusinya guna kulit. Ada vent aircon tambahan di bahagian tengah, sama macam kompetitor dalam kelas yang sama. Tapi dashboard dan tempat duduk depan ni kita tak boleh nampak lagi. Itu kena tunggu masa dia dilancarkan tahun depan. Akhir sekali, Honda mengatakan bootnya walaupun dengan barisan kerusi ketiga dinaikkan mempunyai 233 liter ruang kargo. Untuk maklumat selebihnya, tunggu masa ia dilancarkan nanti.